Dia dek semut iki. Kejar. Kena dek. Ngene no, kutuk lewi. Di iki lho. Iki. Iki. Duh. Layu. Ini cicak eh. Cicak ini cicak eh. Ini cicak eh. Ngambil roti. Yeah, terus. Terus. Andet. Maju sih no. Yeah. Kena, kena, tiga aku, tiga aku. Kuat, kuat. Iya, udah, iya, tiga. Ayo, tiga-tiga. Eh, ini senggol. Terus, gini, terus. Cik, nah. Duh, lewat. Ayo terus. Gih pendet. Terus dite dewe. Ye kena, alhamdulillah. Tarik adik, tarik, tarik gerah nongge. Nongge, nongge. Ye demam, nongge. Pinter aja, nongge. Mama apa dek? Mama, eh lo, tangan satu nih, duh tangan satu nih, duh. Esa, deh, kita kelvi, ini mama. Dan anu, pinter aja. Ah.
Ata-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Iya deh. Kismut. Kismut. Niki. Niki lah deh. Niki. Niki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Di roti ini dili. Mama deh kotor nggak di ais elah istilahnya. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Cicak ke lah? Cicak ke lah? Lagi cicak. Lagi cicak. Di cicak. Lelik. Gitu mam. Gitu. Cetek. Demam. Ah. Ah.